Ada yang pernah berpesan kepadaku, carilah pengalaman dalam hidup ini untuk aku mengenal erti kehidupan. Hiduplah sebagai seorang musafir dan mengembaralah di bumi ini, umpama air yang bergerak di sungai-sungai menuju ke lautan yang luas. Aku hidup di jalanan, mengembara bersendirian ke tempat yang asing untuk mencari diriku sendiri, untuk mencari pengalaman baru, untuk mengenal pencipta sekalian alam, melihat keajaiban dan keindahan ciptaannya. Aku mengembara di bumi Asia untuk melihat sendiri warna-warna kehidupan dan keindahan alam di sepanjang perjalananku. Dengan basikal, aku menjelajah. Setelah 4 hari, aku mengayuh basikalku dalam keadaan yang panas terik, mengharungi gurun taklamakan yang sunyi sepi ini. Aku berada semakin dekat di penghujung gurun ini. Aku kehilangan banyak tenaga dan terasa kelaparan dan kehausan mengayuh basikalku di dalam cuaca yang panas di sini. Aku juga berasa keseorangan dan kesunyian sepanjang aku di sini. Tanpa menghiraukan semuanya, aku meneruskan perjalananku untuk ke Kashgar, untuk ke penghujung negara China. Jun 2014. Aku masih lagi berada di gurun taklamakan. Kini telah masuk 4 hari aku merentas gurun ini. Aku terasa sunyi dan keseorangan. Berkemah berseorangan di gurun ini dikala aku dilanda ribut pasir amat menguji mental dan keberanianku. Angin bertiup kuat semasa langit diliputi awan-awan yang tebal. Dan apabila tiada awan-awan yang tebal ini untuk menghalang matahari daripada memancarkan sinarnya yang begitu terik, aku terpaksa mengharungi perjalananku di sini, menghadapi kepanasan yang ekstrim. Sepanjang perjalananku di sini, aku banyak dibantu oleh pemandu-pemandu lori yang melalui jalan ini dengan memberikan aku makanan dan minuman. Dan mereka suka berbual-bual denganku, menanyakan pelbagai soalan kepadaku tentang pengembaraanku, dan banyak memberi nasihat kepadaku supaya aku berhati-hati melalui gurun ini. Kerana gurun yang sunyi sepi ini bukan sahaja bahaya kepadaku, tetapi juga kepada pemandu-pemandu lori di sini. Satu-satunya bahaya masa saya cross gurun taklamakan ni adalah kadang-kadang pemandu lori yang lalu di jalan tu sering mengantuk kerana perjalanannya begitu jauh, beratus-ratus kilometer untuk sampai ke tempat persinggahan untuk diorang boleh berehat. Jadi kadang-kadang saya risau bila ada lori yang dekat belakang saya, takut diorang tak nampak saya.
dan mungkin diorang tak concentrate masa tengah memandu kerana terlalu keletihan. Dan kadang-kadang angin bertiup terlalu kuat daripada tepi dan boleh menolak saya ke tengah. Dan ini boleh berlaku kemalangan kalau saya tak kontrol basikal saya betul-betul, especially bila ada kenderaan yang lalu laju memotong saya. Dan satu lagi, bila kena ribut pasir, visibility jadi kurang, dan itu pun boleh mendatangkan bahaya kepada saya. Satu lagi bahayanya adalah saya kena jaga-jaga dan kena minum air yang banyak kerana cuacanya yang terlalu kering dan panas sekitar 50 darjah Celsius, dan kadang-kadang kita boleh pingsan kalau terdedah dalam cuaca macam tu, cuaca yang terik macam tu sepanjang hari. Gurun taklamakan ni memang terkenal dengan bahayanya di kalangan pengembara daripada zaman silam lagi. Ada yang menggelarkan gurun ni sebagai the sea of death, ataupun you go in and you will never come out. Dalam kayuhanku pada hari yang keempat, aku terjumpa suatu bangunan kecil yang aku sangkakan surau pada mulanya di tengah-tengah padang pasir yang sunyi sepi ini. Apabila aku datang untuk melihatnya dari dekat, aku agak terkejut. Ia adalah sebuah kubur yang kemungkinannya kubur para wali atau alim ulama ataupun pengembara yang meninggal dunia dalam perjalanannya melalui gurun yang kering kontang ini. Berdasarkan maklumat dari orang-orang di sini, pengembara yang meninggal dunia di jalanan di sini akan dikebumikan secepat mungkin berdekatan dengan tempat kematiannya. Dan kubur-kubur seperti ini biasa dilihat di daerah Xinjiang ini, di Asia Tengah dan juga di Iran. Aku meneruskan perjalananku mengharungi gurun taklamakan ini yang telah hampir sampai ke penghujungnya. Suhunya masih lagi terlampau panas, sekitar 45 darjah Celsius. Dan aku mula keletihan pada hari keempat aku merentas gurun ini. Aku juga melalui sebuah jalan pintas yang berpasir untuk mengelak dari keadaan lalu lintas yang sibuk di jalan yang biasa. Keadaan masih lagi kosong dan sunyi di sini. Aku cuma mendengar bunyi angin dan bunyi dari tayar basikalku sendiri sahaja. Dan aku juga menghadapi masalah untuk memasang kemahku kerana tanah di sini amat keras untuk aku memasang kemahku, dan tiupan anginnya yang terlalu kuat, terutamanya di waktu petang. Pada keesokan harinya, aku memulakan hariku di awal pagi. Bersemangat untuk meneruskan kayuhanku, di hari terakhir aku merentas gurun taklamakan ini. Aku kembali ke jalan biasa
dan meneruskan perjalananku hingga ke penghujung gurun ini. Aku tidak sabar untuk merehatkan badanku setelah mengayuh tanpa henti selama 5 hari merentas gurun taklamakan yang sunyi sepi ini sejauh lebih kurang 500 km di dalam cuaca yang terlalu panas. Cuma tinggal lagi 60 km untuk aku sampai ke bandar yang seterusnya, Kashgar. Aku mengayuh di awal pagi untuk cuba tiba di bandar seterusnya sebelum pancaran matahari menjadi terlalu terik. Aku mengayuh dengan lebih perlahan pada hari terakhirku kerana keletihan setelah 5 hari mengayuh sejauh 500 km di dalam cuaca yang terlalu panas. Semakin dekat aku dengan bandar Kashgar, semakin sibuk jalan di sini. Matahari kian meninggi dan hari menjadi semakin panas apabila aku semakin hampir tiba di bandar Kashgar. Bila saya dah makin dekat nak sampai dengan bandar Kashgar tu, bila saya dah nampak signboard tulis Kashgar lagi 10 km, saya rasa amat lega dan saya terbayangkan macam-macam makanan yang sedap-sedap, tembikai dan nak minum air sejuk kerana cuacanya yang terlalu panas pada masa tu. 5 hari saya merentas gurun taklamakan tu, saya cuma minum air kosong dan makan oats dengan kacang all the way. Tapi realitinya bila lagi beberapa kilometer saya nak sampai ke bandar Kashgar tu, saya rasa sangat tense kerana banyak sangat polis roadblock dekat situ. Mungkin pasal situasi yang masih tegang dekat seluruh wilayah Xinjiang lepas kes bombing dekat train station dekat Urumqi beberapa minggu sebelum tu. Dan jalan yang besar tu diorang tutup, tinggal satu lane je. Jadi jalan jadi sempit pada masa tu. Kereta semua lalu rapat dengan saya dan horn every time bila diorang lalu dekat saya untuk kasih warning, sampai telinga saya sakit apabila banyak sangat terdengar bunyi horn daripada kereta-kereta tu semua. Dan bila ada lori yang lalu dekat situ, saya terpaksa berhenti betul-betul dekat penghadang jalan untuk membolehkan lori tu lalu dekat jalan yang sempit tu. Dan saya terpaksa mengharungi keadaan macam tu sejauh lebih kurang 10 km terakhir sebelum saya dapat masuk ke bandar Kashgar. Aku akhirnya tiba di bandar Kashgar setelah 5 hari aku mengayuh merentas gurun taklamakan. Cuaca menjadi terlalu panas sehingga hampir mencecah ke 50 darjah Celsius pada tengah hari semasa aku mengayuh di bandar ini mencari hostel yang murah untuk aku berehat selama beberapa hari. Bandar ini mempunyai bilangan penduduk seramai lebih kurang 350,000 orang. Kashgar adalah bandar yang berada paling hujung yang terletak di bahagian barat negara China. Dan ia terletak amat berhampiran dengan sempadan Kyrgyzstan dan Tajikistan. Rata-rata penduduk di sini adalah bangsa Uighur yang beragama Islam. Dan aku melihat kedai-kedai di sini dipenuhi dengan tulisan Arab. Ini adalah sebuah bandar yang penting di laluan sutera pada zaman silam.
Aku berehat selama hampir seminggu di sini akibat keletihan dan cuacanya yang begitu panas di sini. Dan aku menghabiskan masaku di sini menerokai sekitar bandar ini yang terasa amat unik berbanding dengan bandar-bandar lain di negara China. Majoriti penduduk di sini adalah kaum Uighur yang beragama Islam, dan aku juga melihat orang-orang Tajik, Kyrgyz, Kazakh, Afgan, Iran dan Turki di sini. Dan disebabkan itu, makanan di sini lebih kepada makanan seperti di Timur Tengah berbanding dengan makanan tradisional Cina seperti plov, shashilik dan kebab. Melawat bazar di bandar Kashgar ini membuatkan aku terasa seperti aku berada di tanah airku sendiri kerana suasananya kelihatan seperti di pasar-pasar malam di sekitar Lembah Kelang. Aku tidak lagi mendengar orang tempatan di sini bertutur dalam bahasa Cina, tetapi aku mendengar mereka bertutur dalam bahasa Uighur, iaitu bahasa Turki yang lama. Aku juga mendengar muzik-muzik Uighur dipasang di sekitar kedai-kedai di sini yang kedengaran seperti muzik dari Turki dan Iran. Cara hidup mereka juga amat berbeza di sini berbanding masyarakat Cina. Aku juga sempat melihat perkahwinan tradisional Uighur yang amat meriah di sini. Beberapa hari masa saya di Kashgar, saya try hampir semua makanan dekat situ dan saya makan terlalu banyak dan akhirnya saya muntah, sakit perut semua kerana saya makan terlalu banyak dan akhirnya saya demam dan terpaksa stay lagi beberapa hari dekat Kashgar untuk recover. Dan so far makanan dekat Kashgar adalah yang paling menarik saya pernah rasa, bukan saja di seluruh Xinjiang tapi juga dekat seluruh negara China. Even plov, iaitu sejenis nasi yang biasa didapati di Asia Tengah, saya pernah try plov yang dimasak oleh orang Uighur, orang Kazakh, Uzbek, Tajik ni semua. Tapi bagi saya, plov yang paling sedap saya pernah rasa adalah yang dimasak oleh orang-orang Uighur. Dan shashilik yang paling sedap saya pernah rasa pun adalah di Kashgar yang disediakan oleh orang Uighur. Dan ada locals yang memberitahu saya yang spaghetti ni sebenarnya berasal daripada Xinjiang. Dan Marco Polo dulu jumpa spaghetti ni masa dia mengembara di Asia Tengah. Dan dia bawa balik spaghetti ni ke Eropah untuk memperkenalkan spaghetti ni dekat sana. Seperti bandar-bandar lain di China, Kashgar kini telah bertukar menjadi sebuah bandar yang moden, dikelilingi oleh bangunan-bangunan moden yang tinggi mencakar langit. Bandar Kashgar ini tidak terkecuali daripada arus pemodenan negara China. Tetapi, menerokai sekitar kawasan bandar lama di Kashgar ini, aku masih lagi terasa seperti aku berjalan di sebuah bandar yang penting di laluan sutera pada masa silam. Laluan sutera telah memberikan kesan yang mendalam terhadap cara hidup masyarakat tempatan di sini dan seni bina bangunan-bangunan di sini.
dan berada beberapa hari di sini membuatkan aku terasa yang seperti aku lebih berada di bandar-bandar di Timur Tengah seperti di Damsyik atau Baghdad berbanding dengan di negara China.